Kelab Bola Sepak Johor Darul Ta'zim JDT dilihat sedang giat menaik taraf pusat latihan miliknya di Padang Sri Gelam, Johor Bahru. Menurut Johor Southern Tiger, proses menaik taraf itu melibatkan lampu LED baharu, penyelenggaraan padan dan pembinaan sebuah store selepas pusat perubatan siap dibina. Penambahbaikan itu dilakukan meskipun JDT dijangka berpindah ke pusat latihan yang baharu bersebelahan dengan Stadium Sultan Ibrahim tidak lama lagi. Malah pusat latihan baru berkemungkinan akan siap pada tahun hadapan selepas JDT mengumumkan bahawa majlis pecah tanah akan diadakan tidak lama lagi. Pada masa sama, JDT turut menambah baik pusat latihan junior JDT yang digunakan oleh skuad JDT 2 serta skuad-skuad junior Harimau Selatan. JDT sentiasa berusaha untuk memastikan agar skuad junior juga mempunyai fasiliti serba canggih dan lengkap seperti skuad senior. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa like, komen, share dan subscribe. Jumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum.